Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aftah alayna futuhal arifina bika bil hikmah waftah alayna min ladunka ilma kama fatahta ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bihaqqi taha sayyidil kaunaini وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya karim amma ba'du. Faqala an-nazimu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Wa ba'duhum haqqaqa fihi al-kashfa فقال إن يجزم بقول الغير كفى وإلا لم يزل في الضير وبعضهم dan setengah mereka itu ulama haqqaqa menyungguh mereka itu ulama sebahagiannya fihi padanya pada khilaf tentang iman orang taklid nah fihi ai fi imanihi sah atau tidak sah, makbul ataupun mardud, tertolak iman orang yang mukallid. Ha gitu dah. faqala, maka kata mereka itu sebahagian ulama, in yajzim, jika jazam ia seorang muqallid biqaulil ghairi dengan perkataan orang yang lain, kafa maka memada, yakni sah iman. Wa illa dan jika tidak, yang jika tidak jazam, tidak putuh, lam yazal fid dhairi, maka senantiasa ia pada pada darurah, pada kebahayaan lah, nah pada kemudaratan, dhairi ay mudarr, pada mudarat. Baik, alhamdulillah para hadirin sekalian, kita sambung lagi muzakarah nazam matan jauharatit tauhid. Kita masuk pada perbicaraan tentang ikhtilaf ulama, berselisih pendapat alim ulama kita, adakah iman orang yang muqallid, arti muqallid ni mutaba'atu lil ghairi li ajli ta'assubi bila dalilih, dia ikut mulut tok guru dia atau ikutlah mulut ustaz dia ke, cikgu dia ke, mulut orang lain dari kerana ta'assub asabiyah, ya? Bila dalilih, tanpa dia mengetahui sebarang dalil. Itu dia panggil taklid. Seorang yang taklid dikatakan muqallid. Nah, maka di sananya berlaku perselisihan pendapat di kalangan alim ulama. maka sebab tu kata dia hari ni, wa ba'duhum haqqaqa fihi al-kashfa, dan setengah mereka itu ulama haqqaqa fihi menyungguhkan padanya, pada iman orang muqallid ni, al-kashfa, nah akan membuka, yakni akan
berlaku orang panggil perselisihan pendapat di kalangan ulama. Terbuka lah maknanya. Dia panggil di sananya perkara ikhtilaf. Hasil dalam kitab dia kata wa hasilul khilafi fihi aqwalun sittatun. Kesimpulan khilaf pada masalah iman orang taklid ni, muqallid ni, ada enam segala pendapat ulama. Ada enam segala pendapat ulama. Mana qaul yang rajih? Qaul yang kuat kita kata al-iktifa'u bihi sah dengan taklid. Mana sah al-iktifa' memada dengan dia, dengan iman muqallid. Ma'al isyani serta berdosa. Mana orang muqallid ni mukminun asin, itu mana orang mukmin dah dia, tetapi asin maksiat pada Allah Taala kerana tinggal mengaji. Kata isyan atau asin ni in kana fihi ahliyatun nazari, kait dia panggil, jika adalah padanya pada muqallid tu orang yang ahli untuk belajar. Mana dia tu orang yang boleh mengaji. Nah, reti 2 tambah 2 4, nah. Reti 2 kali 5 10. Nah, boleh memikir. Tiba-tiba dia tak mengaji. Maka ketika tu iman dia tadi tu sah tapi isyan, asin, berdosa. Sebab apa? Sebab tinggal memikir pada dalil. Gitu dah. Berdosa. Mana dalilnya? Allah Taala firman dalam Quran, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wa qalu, berkata mereka itu penghuni neraka sa'ir. Tak kata lagi, engkau tak ada siapa dia lagi masuk neraka sa'ir ni. Nah, tapi tu hikayat dah awal-awal lagi dalam Quran. Selagi akan benar-benar berkatalah, mana gitulah. Pasti orang akan masuk neraka sa'ir. Dia akan kata lagu ni, lau kunna ai fi dunya, kalaulah adalah kita mula hidup di dunia, nasma'u, kita dengar orang mengaji. Mana kita mengaji. Maka sebab tu ilmu ni dia kena mengaji dulu. Dia tak boleh memikir sendiri, tak boleh beli buku tauhid lepas tu baca fikir, baca fikir sendiri, tak boleh itu. Dia kena dengar juga, nak simak, kena dengar daripada huraian guru dulu. Sebab tu alim ulama kata, man akhazal ilmal aqaidi fi kutubin bila syekhin, siapa yang mengambil ilmu akidah semata-mata di dalam kitab tanpa ada pedoman tok guru, dia tak ada mengaji dengan tok guru, dia baca kitab saja, beli kitab, beli buku, baca seorang kat rumah, lepas tu dia mikir sendiri. Natijah yang dia akan dapat, dakhalat fi qalbihi al-awhamu, maka nescaya masuk di dalam hati dia segala waham-waham, sengka-sengka, yang terkadangnya boleh jadi betul, boleh jadi salah. Dia tersendiri tak yakin apa hak dia pegang tu, apa dia i'tiqad tu, betul ke tak ada ni. Ya go. Itu dia panggil tazyinus syaitan, perhiasan daripada syaitan. Ini bahaya. Itulah maknanya kata Imam Syafi'i, man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuhu. Man la syaikha lahu, barang siapa yang tidak ada baginya guru, fasyaitanu syaikhuhu, maka syaitanlah gurunya. Apa maksud? Bukan dia pergi mengaji dengan syaitan. Arti mengaji dengan syaitan ni, guru dia ialah syaitan. Syaitan tazin dalam hati dia, syaitan yang memperhiaskan lagu ni, begini sebenarnya. Hak ni hak betulnya, padahal dia sendiri tak tahu betul ke tak betul tu. Tidak ada guru yang boleh mentasahih, mensahihkan apakah yang dia i'tiqad tu betul atau tidak. Maka ketika tu
diumpamakan dia sebenarnya berguru dengan syaitan. Ada. Nah, sanak dia mungkotnya, terputus. Nah, kita mengaji dengan Tok Guru Alim Ulama ni, kita ditasheh oleh Tok Guru kita. Nah, saya pegang lagu ni betul tak Tok Guru? Kita cerita. Tu kita kata, ha, betul tak tu? Kenal tak tu? Bermakna apa hak kita pegang tu, daripada guru, pada guru, pada guru, pada guru, pada guru, siapa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, itu dah. Jadi kalau kita tidak mengaji, maka masuklah dalam hati kita segala sengka-sengka. Maka sebab tu syarat pertama, kena mengaji juga. Kena mengaji, kena dengar huraian guru. Bagaimanakah kita menjadikan alam ini, makhluk ini sebagai dalil yang menunjukkan kewujudan Allah dan kebesaran, kesempurnaan segala sifat-sifat Allah. Guru yang akan mengajar. Karena alam ini baharu. Apa makna baharu? Al-wujud ba'dal adam. Ada kemudian daripada tidak ada. Wa taghayyur dan taghayyur, berubah-ubah. Kita tengok sendiri. Kita pun fikir tengok. Ish, betul lah. Nah, kalaupun kita tidak tahu surat beranak bila langit bumi ni dibuat, tapi kita sendiri boleh tengok langit bumi ni berubah-ubah. Betul tak? Pagi, petang, siang, malam, hujan, panas, kemarau, apa semua sekali berubah-ubah. Hari ni cakap gitu, esok cakap gini, hari tu bala, hari ni baik, cium mulut balik. Hari berubah-ubah yang alam. Nah, hak jualah tu alam tu. Nah, al-alamu mutaghayyirun. Alam ini berubah. Wa kullu mutaghayyirin hadisun. Oh, tiap-tiap yang berubah tu mesti baru. Kita tengok sendirilah, berubah tak? Berubah. Kalau kita jumpa baby, bayi, orang lepas, wala'iyazubillah min zalik, kita ambil, kita jaga, kita pegang. Berapa tahun jaga, pegang baby tu? 40 tahun. Ha? 40 tahun tu baby lagi tak? Jadi baby lagi, orang tanya, umur berapa baby ni? Umur 40 dah ni. Baby lagi tak? Bapak baby. Nah, berubah tak? Berubah. Ha. Walaupun kita tak tahu surat beranak bila dia lahir, tapi kita boleh tahu dia baru sebab berubah. Bermakna al-alamu hadithu. Alam ni berubah. Wa kullu hadithin, dan tiap-tiap yang baharu itu, fala buddalahu min muhdithin. Maka tidak dapat tidak sabit bagi dia, ada baginya muhdithun yang memperbaharui dia, atau sani'un yang menciptakan dia, khalikun yang menjadikan dia. Ikutlah. Tak terima di kepala otak kita sesuatu tu berubah tanpa ada yang merubah. Itu Tok Guru hajar tu. Ataupun Tok Guru kata alam ini mu tengok dianya ada dan tiada, sama berat kedua-duanya. Nah, berarti alam ini terima ada pada satu masa dan terima tiada pada satu masa yang lain. Mana keimkanannya. Nah, sebab tu alam ni juga dipanggil mungkin. Mim mim kaf nun, bukan mungkin mingo tu, bukan. Mungkin. Berapa? Kerana alam ini terima ada dan tiada, sama berat. Tu keimkanan ada dan tiada tu sama berat. Gitu kan? Sebab tu kalau rakyat kita, mak, pok doloh tak ada dah weh, ninggal dah. Kayak gitu. Kita, ya ko. Inna lil, kejut juga mula-mula patut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh terima dah, boleh terima. Kata oi, padahal tak ada. Tak ada. Mana boleh tak ada? Dia mesti kena ada. Tak terima nak kata tak ada. Gitu ke? Dah. Nah, sebab apa kita boleh terima tidak ada padahal tadi? Sebab padahal mungkin alam ada dan tiadanya, terima kedua-dua. Nah. Maka bila ada dan tiada tu sama berat, tiba-tiba berat ke sebelah tiada atau berat ke sebelah ada tanpa ada murajjih yang memberat, kita tak terima dengan kepala otak tu. Dua neraca daun dacing. Nah. Ha, dacing tak kena, tak kena dacing. Kingmaker. Nah, dia ni. Ha. Dua neraca daun dacing ni kok sama berat tadi tu? Nah. Tiba-tiba berat sebelah. Kita gita tengok daun dia, weh, tak ada apa. Boleh terima dengan kepala otak kita? Tak boleh.
mesti ada gula sekilo ke, betul tak? Ha. Garis cubik ke, baru jadi berat sebelah. Ha. Jadi berat salah satu daripada dua yang bersamaan, mustawian dia panggil, tanpa ada yang memberati, tak terima pada kepala otak kita, pada akal kita. Mesti ada murajjih, yurajjihu wujudahu ala adamih, au yurajjihu adamahu ala wujudih. Yang itu. Mesti ada yang memberati, dia memberat akan adanya di atas tiadanya makhluk tadi, atau memberatkan tiadanya di atas adanya makhluk tadi. Nah, maka alam ni ada dan tiada sama berat. Tiba-tiba berat kok ada. Bermakna ada yang memberat. Siapa? Allah. Berat kok tak ada. Ni kita ada-ada, mah tak ada apa ni. Siapa yang meniada? Ha, Allah Taala. Ah, tu tok guru dulu aja. Bila kita mengaji gitu kita fikir. Ha. Kalau mengaji saja tapi kita tak mikir, tak jadi juga sebab au naqilu. Ha, tu dah sebut. Au situ dengan mana ma'a? Ha? Au naqilu ai ma'a naqilu, serta berfikir, guna akal kita mikir. Ngaji duk taklid duk guru saja tak jadi. Nah, ha, jangan. Taklid tu mula-mula aja. Mula-mula kita nak tahu cara berfikir yang betul bagaimana. Nah, istilah-istilah yang diguna pakai dalam ilmu tauhid ni apa? Situ ya. Kemudian kita kena proses akal kita mikir. Nah, kalau mula kita di dunia begitu, ma kunna fi ashabis sa'ir, nescaya kita tak jadi penghuni neraka sa'ir. Ah, tu tengok. Jadi pendapat yang rajih, iman muqalliq ni al-iktifa'u bihi. Nah, sah dengan iman tersebut. Tapi ma'al isya ni, serta berdosa kait, in kana fihi ahliyatun nazari, jika adalah pada seorang yang muqalliq tu orang yang mampu untuk belajar. Wa illa, dan jika tidak, memang dia ni bukan orang yang ahli untuk belajar. Dua tambah dua pun tak tahu apa. Nah, dua tu tak tahu apa. Dua tambah dua berapa? Dua tu apa yang tanya? Ah, sudah. Ha, ha, teruk benar tu. Mana dia bukan ahli untuk belajar. Ada orang kata tu. Macam mana? Ha, maka fala isyan, maka dia tak berdosa. Mukmin sah, dia tak berdosa. Sebab sebab kalau dia belajar pun dia tak guna. Sebab dia tidak ahli, tidak ada bakat untuk mengaji. Ha, maka kalau iman muqalliq seperti itu, iman dia sah serta tidak berdosa. Itu pendapat yang rajih, yang kuat. Satu. Kemudian pendapat yang wakilah dia panggil, pendapat yang dhaif, dia kata al-iktifa'u bit-taklid ma'al isyani mutlaqan. Oh. Sah iman muqalliq tapi berdosa semata-mata. Apa makna mutlaqan? Yani sama ada dia ahli nazar, dia ahli untuk mengaji, atau dia tidak ahli untuk mengaji, tapi kalau dia taklid, maka walau iman dia sah tapi dia berdosa semata-mata. Oh, nyanyo. Nyanyo, nyanyo ke siapa? Hok tidak ahli untuk mengaji tu nyanyo. Nak sini. Kalau hok ahli untuk mengaji tu tak apalah, siapa suruh malah mengaji. Nah. Kalau hok bukan ahli mengaji, nyanyo ke dia berdosa semata-mata. Ha, pendapat ni dhaif. Nah, pendapatnya dhaif. Itu makna mutlaqan. Mana sawa'un kana fihi ahliyatun lin-nazari amla. Sama ada dia tu ahli pada mengaji atau tidak, tak kira. Dosa semata-mata kalau dia taklid. Tapi iman dia sah. Tu. Kemudian ada lagi pendapat yang lain, wakilah kata setengah ulama. Nah. Ada mutifak, tidak memada langsung mutlaqah. Nah. Sama ada ni. Oh, ni berat sikit ni. Oh, ni berat ni. Adamulik tifa ibit taklid, tidak memada iman orang taklid. Mana tak sah. Ha, tak sah iman orang taklid mutlakan, semata-mata. Ha, apa makna? Bimakna adami sihati taklid, tidak sah iman orang taklid. Fayakunul muqallidu kafiran, maka jadilah seorang muqallid tu ialah orang yang kafir. Oh, yang ni. Tapi kafir ni kafir fil akhirah, bukan fil dunia dah. Ha, ni kena jaga-jagalah. Kerana
dunia ni dia kira hukum Islam, ijra' ahkam al-islamiyah ni bizahir binutqi syahadatain, diperjalankan orang panggil hukum Islam ni kerana hak zahirnya kalau dia mengucap dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna sayyidana muhammadar rasulullah, maka ketika tu berlaku hukum Islam sebagaimana orang munafik kan. Okay? Orang munafik ni dia mengaku idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadhibun. Dia kata puak-puak munafik ni datang kepada engkau hai Nabi Muhammad, mengaku kata menyaksi, kami menyaksi bahawasanya engkau ialah utusan Allah. Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala maha menyaksi bahawasanya engkau benar-benar utusan Allah, tapi Allah maha mengetahui bahawasanya pengakuan orang munafik itu dusta, mereka itu dusta. Ha, sebab itu digenak munafik. Mana munafik? Yani izharul islami fil lisani wa ikhfa'u bil kufri fil jinani, menzahirkan Islam pada lidah, pada lidahnya mengaku Allah ialah Tuhan, Muhammad ialah Rasul, lidah mengaku asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna sayyidana muhammadar rasulullah, lidah dia, tapi hati Allah bukan Tuhan, Muhammad bukan Rasul. Itu dia, dia terbalik, ada dua muka, nifaq nak lain. Hak zahir mengaku Allah ialah Tuhan, Muhammad ialah Rasul, hati hati Allah bukan Tuhan, Muhammad bukan Rasul. Itu dia panggil ni nifaq, munafik. Lepas tu orang munafik ni apa hakikat hukum? Kafir. Bahkan tempatnya lebih teruk daripada kafir hak zahir ni. Kafir hak asli ni. Innal munafiqina fid darqil asfali minan nar. Sesungguhnya tempat orang munafik tu di bawah tempat yang paling terkebawah daripada tingkatan neraka. Dia hak paling bawah sekali. Sebab teruk sangat, dia duri dalam daging. Itu bahaya tu. Maka sebab tu kita ni tak boleh nak tuduh orang Islam tu munafik, jangan dah. Sebab kita tak tahu kita mana ada wahyu Allah Ta'ala tu. Oh tu dia cakap dusta ustaz, dia mungkin janji, amanah dia buat khianat. Itu tanda-tanda sifat-sifat orang munafik yang Nabi royak kepada kita supaya kita menjauhinya, bukan supaya kita pergi tuduh saudara kita dengan munafik. Nah, ingat baik tu, jangan disilap. Sebab tuduhan munafik ni beratlah, teruk pada kafir lagi. Nabi pun tahu siapa munafik di Madinah tu kerana wahyu daripada Allah. Dan Nabi tidak memberitahu kepada semua para sahabat. Tak. Tidak kata Nabi buat pengumuman, announcement, buka mikrofon. Assalamualaikum semua penduduk Madinah. Ini ada senarai orang munafik ni, siapa dah ni? Sebut sosok, seko-seko sebut. Tak. Hatta Sayyidina Umar bin Al-Khattab minta dengan Rasulullah. Nak siapa munafik ni? Minta izin dengan Rasulullah. Nak pergi bunuh habis. Nabi kata, hei Umar, apa kamu nak buat ni? Nah, nanti orang musyrikin kata tengok Muhammad. Unzur ila Muhammad, tengok ke Muhammad. Inna Muhammadan yaqtulu ashabah. Muhammad ni teruk tak teruk? Orang hak ngucap dua kalimah syahadat, masuk agama dia pun dia bunuh lagi. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tahu sungguh-sungguh siapa munafik tu, Nabi tidak bertindak sehingga nama agama Islam tu jadi buruk. Ada kita kena faham tu. Kita pula tak tahu siapa munafik, cuma nak we orang beci pada orang tu kumpulan ni, tu fofok munafik lagu tu. Kata ni, habis celaru, habis orang Islam nah. Orang bukan Islam tengok, oi, teruk orang Islam duk kelahi sama sendiri, duk kafir sama sendiri. Macam mana kami masuk Islam? Sama-sama muak Islam dah mukabe boleh. Mu neraka boleh. Nah. Jadi kita teruk tu. Teruk. Jadi kita tu jangan duk lebih pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Jadi munafik ni teruk. Sebab dia kafir sebenarnya. Tapi dia menzahirkan Islam. Pun begitu diperjalankan hukum Islam. Mana? Sebab dia mengucap zahir dia ada mengucap dua kalimah syahadat.
maka diperjalankan hukum Islam pada zahir. Pada batin hakikat, sebab dia munafik, kafir dia. Kafir dia hakikat. Bahkan teruk lagi tempatnya dalam neraka, lebih daripada orang zahir-zahir kafir. Maka kerana tu, fayakunul muqallidu kafiran sini, maka jadilah orang muqallid itu seorang yang kafir, ai fil akhirati. Kafir itu makna kafir negeri akhirat. Di dunia ni dihukumkan dengan hukum Islam. Dimandi jenazah, dikapan, disembahyang, ditanam di perkuburan Islam. Itu nak faham gitu. Nah. Jangan faham, oh kalau gitu orang tak ngaji sifat 20, tak ngaji ilmu tauhid ni kafir, ramah kafir ni. Sebab tu kau ni juga lemah sebenarnya. Sebab mempersempitkan syurga Allah Ta'ala yang sangat luas hanya kepada golongan mutakallimun yang alim dalam ilmu kalam, ilmu akidah, ilmu tauhid. Jadi sempit sangat syurga Tuhannya. Seluas tu je. Seluas mana? Seluas orang-orang yang alim dalam ilmu tauhid. Ramai mana sangat. Nah. Sedangkan syurga Allah Ta'ala ni sangat luas. Tetapi walaupun pendapat ni lemah, wajara alaihi as-sanusiyu, menjalani di atas pendapat ni oleh Imam Sanusi fi syarhil kubra, dalam kitab syarah kubra dia. Bahkan dia tashnik, tashnik ni makna membilang keji di atas pendapat ulama yang mengatakan iktifa'u bit taklid, sah iman dengan taklid. Dia kata keji mu pendapat ni. Nah, jadi sebab tu ada tuk-tuk guru kita bila berfatwa dia ambil pendapat ni. Siapa tak mengaji tauhid, iman tak sah, kafir. Kejut kita dekat sini. Adakah tuk-tuk guru hak berfatwa dengan petua yang dhaif ni, dia tak tahu pendapat ni dhaif? Tidak. Dia tahu. Tetapi dia guna juga pendapat ni kerana saddul bab, tutup pintu daripada umat Islam ni malah mengaji ilmu tauhid. Itulah. Cuba kalau tok guru mengajar, tuan-tuan semua, tak payah mengajilah ilmu tauhid ni. Nah, mengaji buat apa? Ulama kita ada berfatwa iman orang taklid ni sah dah. Kalau lagu tu jawabnya aku sorang je mengajar kita, tak ada sorang habuk duk mengaji ni. Sungguh. Nah, setara tu tok guru pegang pendapat yang dhaif, yang ekstrim tadi pun, berapa kerak je mengaji? Nah, berapa kerak je mengaji? Jadi sebab tu Imam Sanusi, nah, syanna'ah, dia panggil syanna'ah mana membilang keji, tashnik dia panggil, membilang keji di atas pendapat ulama yang mengatakan iktifa'u bit taklid, iman taklid tu sah. Dia kata teruk mu waktu bit fatwa lagu ni. Mu ni fathul ba, membuka pintu kepada manusia bermalas-malasan mengaji ilmu tauhid. Nah. Jadi Imam Sanusi dia pak pegah siapa tak iman taklid, siapa pegangan dia tu turut orang tak reti dalil, maka dia kafir akhirat esok. Teruk tu. Kekal bila kafir, takhallada finnar, kekallah engkau dalam api neraka. Berat tu. Masuk dalam janji kekal di dalam api neraka. Kena kata gitu. Nah, masuk dalam janji kekal dalam api neraka. Bukan kita hukum neraka belaka apa ni, ni ahli neraka ni apa tak mengajar, bukan gitu. Tu khawarij gitu. Neh, orang ahli sunnah wal jamaah, soal neraka syurga ni ialah hak Allah Ta'ala mutlak, bukan hak kita. Sebab tu kita nasihat orang pun, jangan judi, judi ni berdosa. Tuhan janji seksa, Tuhan janji neraka. Bukan berat fokokmu judi ni, ahli neraka belaka fokokmu ni. Jangan gitu. Lain tu. Nah. soal neraka syurga ni Allah Ta'ala. Sebab tu Nabi SAW cerita di zaman Bani Israel ada dua adik-beradik, Samaratu akhwani ahaduhuma ya'budullah wa ukhra yu'sihi. Nah, ada dua orang adik-beradik, satunya kuat ibadat, abid kuat ibadat pada Allah, satu lagi kaki maksiat pada Allah Ta'ala. Dan senantiasa abai dia ni menasihati adik dia. Nah, bertilah buat maksiat, janganlah. Satu kali tu adik dia ni tak sabar. Tiap-tiap hari kena nasihat sama abai dia.
Adik dia kata, "Hey, khallini ma Allah." Macam kita, "Tak usah nak cara aku lah. Itu urusan aku dengan Allah." Mana kita? Nah, "Abu Ista alayya raqiban, adakah Tuhan utuhmu kepada aku untuk jadi apa penjaga apa pengawal?" Mana jaga tepi kain aku kan? Mana gitu dah. Bila adik dia balas gitu, dia marah sungguh-sungguh, akhirnya terluncur keluar daripada mulut dia, "Wallahi demi Allah, la tadkhulanna an-nar, mu pasti Tuhan akan masuk ke dalam neraka. Ha, wala yaghfirullah." Nah, dan sekali-kali tidak Allah Taala akan ampunkan engkau. Maka akhirat esok, Tuhan akan tanya dia, "Manil ladzi adinaka an tatali alayya?" Tuhan akan tanya abang dia ni, Nabi Ayat, "Man, siapakah azina yang mengizinkan engkau? Azinaka anta tali alayya, yang mengambil tugas aku sebagai Tuhan?" Sudah. Berat tu. Jadi Tuhan tanya, "Hijagak kau mula?" Kata, "Reba lori tu kan." "Reba lori. Pas lagu mana sama hijau reba lori. Kata reba lori. Apa nampak macam Tuhan mula tu? Duk sumbak orang tu dalam neraka, orang ni neraka, kumpulan ni neraka." Nah, nak jawab ke mana kita kalau Tuhan tanya lagu tu? Maka sebab tu kena jaga-jaga lidah kita. Nah, orang mukmin muslim yang mati zahir jelas-jelas dalam maksiat sekalipun, i'tiqad ahli sunnah wal jamaah, orang ni fi masyiatillah, di dalam kemahuan Allah, serah pada Allah. Insya'ah ghafaralahu, kalau Allah Ta'ala nak, Allah Ta'ala ampun dosa dia, boleh. Sebab Allah Ta'ala siap nak ampun semua dosa melainkan syirik. "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah tidak sekali-kali ampun dosa syirik, tapi Allah siap untuk ampun selain daripada dosa syirik. Itu gitu dah. Kalau orang telefon kita tu lebar ni lah. Marilah tolonglah tu email we, orang mati dalam disko ni. Mati dalam disko, tangan kanan sebelah pergi botol arak, mulut buih, tangan sebelah duk begini, cocok bita duk joget mati. Kita gigi tengok, "Aisilah Zakaria bin Doloh Islam ni." Lagu mana? Lepas jerak ni neraka dah ni. Gitu kah? Jangan. Fi masyiatillah. Kalau Allah Ta'ala nak, Allah Ta'ala ampun boleh. Nak hendak Allah Ta'ala. Wa insya'a, kalau Allah Ta'ala nak, azabahu, Allah Ta'ala azab dia. Boleh. Tu hak Allah. Bukan autoriti kita dah. Kita nahnu nahsabu bizawahir, kita wak kira zahir. IC kata islah ke, kita mandilah, kapelah, semayang-mayang doa, "Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa'akrim nuzulahu wa wasi'a madkhalah." Doa dia soal syurga kau tu apa kau tu, serah pada Allah Ta'ala. Gitu. Orang kata, "Ni aku dah ni ustaz, weh, tak aja hayak semayang ni, nak islah IC lah." Jangan. Islah keturunan, jangan. Soal neraka, soal syurga, itu hak Allah Ta'ala mutlak. Gitu dah. Habis, kemudian kita sambung semula pula. "Wajzim bi anna awalan mimma yajib ma'rifatun wa fihi khulfun muntasib." Dan jazamlah oleh engkau dengan bahawa mula barang itu mengenal dan padanya bersalahan yang terdiri. Wallahu a'lam wa ilmuhu atam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam. Wa nas'alukal jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa na'udzu bika minan nar. Wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasuluka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. اللهم فقهنا علم الشريعة والمعرفة والطريقة والحقيقة واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.